Saya ingat PAS berada dalam satu posisi yang unik kerana ia adalah parti yang disebut single parti boleh berhujah bahawa mereka yang menerima paling banyak sokongan uh, mereka berada dalam satu keadaan bahawa mereka adalah parti yang paling banyak representasi di parlimen uh, mereka ni Okey uh, sebagai sebuah parti Melayu Muslim melebihi daripada uh, daripada UMNO sendiri. Dalam keadaan bahawa kita lihat PKR seolah-olah memberi lebih perhatian kepada apa yang kemahuan-kemahuan UMNO yang dipenuhi dalam kerajaan dan sebagainya, Sedangkan legitimasi PAS tu uh, lebih. Okey, wala bagaimanapun tidaklah boleh kita nafikan bahawa di di kalangan di kalangan tokoh-tokoh PAS ni bukan saya kata semua di kalangan tokoh-tokoh PAS ada mungkin pendapat-pendapat pandangan-pandangan tertentu yang dia dalam okay, dalam konteks pandangan-pandangan Islamis tu dia agak lebih rigid lah lebih lebih keras lah di sudut perkauman dan, dan sebagainya ada jalan-jalan tertentu dan tidak dafikan bahawa ada jalan-jalan tertentu juga dalam parti-parti lain pun ada. Saya rasa dalam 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 amno pun ada, malah dalam amanah pun mungkin-mungkin ada bukan semua sederhana. Dalam hal ini apabila sebuah parti itu menuju ke apa tangga kekuasaan, saya ingat bagi mereka sendiri adalah penting untuk memamparkan bahawa Islam ni boleh menaungi semua. Dalam keadaan bahawa okay, uh, la ikrah hafidin tu diterjemahkan betul dalam konteks yang betul-betul bukan sahaja dinaungi uh, orang-orang non-Muslim seperti yang berlaku di zaman Osmania kita boleh kujah sudut sejarahnya diperlakukan dengan adil diberikan hak-hak mereka setelah ku, warga negara yang sah dan untuk menunjukkan bahawa Islam itu ialah satu agama yang benar-benar uh, menaungi dan berasaskan kepada keadilan. Dan saya rasa banyak uh, di dalam sirah, kita boleh lihat contoh-contoh apabila -contoh, keadilan akhirnya diberi kepada non-Muslim yang berhujah hatta dalam mahkamah sendiri okay, yang melibatkan Sayyidina Ali pernah terlibat dalam hujah hamba non-Muslim akhirnya non-Muslim tu ikut Islam yakin dengan Islam, memeluk agama Islam kerana kerana keadilan yang diberikan di okay, dalam sistem Islam dalam sistem Islam kepada non-Muslim okay. dan dan ini saya ingat cabaran kerana kalau cabaran ini dibawa dalam bentuk racial dan bentuk ethnocentric yang banyak berlaku dalam peringkat undang-undang di negara kita memang itu akan menimbulkan uh, menimbulkan masalah jadi keadilan itu benda yang perlu di, di bukan saja seen tapi it needs to be seen. Okay? Masalah yang berlaku ialah apabila kita punya pandangan dan kita punya uh, tindakan ni terlalu politik sehingga mengenampilkan aspek dakwah. Bila dakwah Contoh yang baik ditunjukkan kepada non-Muslim Akhirnya okay, Ramai uh, non-Muslim akan, akan menerima Islam Jadi bila mereka menerima Islam Itu mereka sudah menjadi sebahagian daripada kita Tak ada masalah pun Dan tak, kalau tak menerima Islam di Nusantara ini Dia melihat bagaimana Islam di, di Nusantara ini Di tanah uh, Melayu ini Dikembangkan dikembangkan dalam bentuk yang uh, sangat inklusif, uh, sangat menerima budaya-budaya lain dan saya ingat tamadun Melayu ini mempunyai kekuatan sebab sebab di sudut sejarahnya kaum Melayu ini adalah bangsa yang lembut. Dia bukan bangsa yang terlalu rigid. Dia adalah satu bangsa yang fleksibel. Banyak dah di contohnya di sudut uh, pemakanan, di sudut pemakaian yang kita dah menerima unsur-unsur daripada banyak tamadun-tamadun lain uh, sendiri pun. Tapi kita sesuaikan dengan kehendak agama, kehendak uh, kehendak Islam kita dan dan inilah sesetengah ke, ke, kekuatan uh, tamadun Islam Jalur Nusantara yang benda yang mesti difahami di oleh oleh semua kita terutama oleh kawan-kawan Depas -kawan